helikopter yang masuk angin tu. Dah. Keras. Okey. Tolak tangan tak boleh. Jadi kita pakai benda ni. Bila dia masuk dalam ni. Mix. Ha, bila kita on. Benda tak akan tolak lah. Benda tu buka keras. Okey. Kau boleh buka. Angkat tangan tak boleh. Thank you. Oh. Untuk safety ya. Okay.